Uh, Dato' Pengurusi Secara ringkas saya cuma ada dua perkara uh, Untuk dibawa di bahagian uh, jantung kuasa ini Yang pertama berkenaan dengan jabatan kemajuan orang asli uh, Ada enam uh, perkara yang disenaraikan Untuk jumlah RM50 juta ringgit. Dan uh, saya nak bertanya kementerian Kenapa uh, satu program peningkatan taraf hidup orang asli Diletakkan dalam program khusus Sepatutnya di bawah perkara program khusus 10 ribu ni sepatutnya dia letak kepada saya tidak ada sesuatu yang istimewa uh, atas uh, peningkatan taraf hidup orang asli perkara yang sama sepatutnya dia letak di dalam uh, aktiviti uh, biasa yang setiap tahun uh, dikemukakan 94, 10, 94 juta untuk kemajuan orang asli ni saya rasa agak tinggi dan sekiranya kalau dilihat secara per kapita pun Uh, Datuk Pengurusi saya rasa orang asli ni boleh dikatakan uh, mempunyai akses kepada perutukan yang begitu tinggi dan secara logiknya 94 juta ni boleh menaikkan taraf orang asli lebih baik daripada penduduk luar bandar yang lain yang biasa dan uh, saya tidak faham kenapa uh, di antara fungsi tradisi Jabatan Kemajuan Orang Asli adalah antara yang utamanya Uh, memastikan penyakit berjangkit dan kesihatan ini diberi keutamaan dan diletakkan sebagai satu fungsi yang teratas tetapi di bawah uh, butiran 30500 kesihatan dan perubatan bawah orang asli pada tahun 2013 satu sen pun tidak ada peruntukan saya agak agak pelik juga kerana uh, aktiviti tradisi untuk menjaga kebajikan orang asli ni pada tahun hadapan nampak gayanya bukan saja dikurangkan malah satu sen peruntukan pun tidak ada untuk kesihatan dan perubatan tahun-tahun sebelumnya saya dah semak paling kurang pada tahun 2008 iaitu 7.9 juta ringgit untuk tujuan uh, perubatan dan kesihatan orang asli begitu juga tahun-tahun selepas pada itu kecuali tahun hadapan saya agak heran kenapa kementerian membuat keputusan uh, membatalkan langsung keseluruhan peruntukan belanjawan untuk kesihatan dan perubatan untuk uh, jabatan kemajuan orang asli, adakah orang asli ini semua sehat ataupun mereka ini tak ada penyakit berjangkit dah yang di, dianggarkan pada tahun depan dan sekiranya ada, sebagai contoh uh, saya dipahamkan di sekitar kawasan uh, Terengganu Tengah dan juga kawasan Negeri Pahang ada kebimbangan bahawa wujudnya penyakit berjangkit lanjutan daripada penemuan uh, penyakit kencing tikus yang uh, merebak melalui sungai dan uh, diketahui bahawa penggunaan air sungai ini menjadi salah satu kemudahan asas yang utama pada rakan-rakan kita di uh, penduduk di di kawasan uh, orang asli. Jadi saya minta penjelasan kenapa pada tahun hadapan peruntukan untuk kesihatan dan uh, kawalan penyakit atas rakan-rakan uh, orang asli ini dipotong habis langsung uh, mungkin saya tak tahulah apa pihak menteri yang patutnya beri penjelasan. Perkara yang kedua yang tak iaitu berkenaan dengan lembaga kemajuan Terengganu Tengah di bawah perkara 40 ribu saya dapati uh, Datuk pengurusi, setiap tahun uh, peruntukan diberi hampir sama, 27, 27 dan tahun ni 32 uh, juta ringgit, hampir sama dan uh, perkara yang sama juga dibangkitkan dan dikemukakan laporan di atas kertas keterangan perkara yang sama seolah-olah setiap tahun tidak ada aktiviti yang lain aktiviti yang sama diulang-ulang atas uh, lembaga kemajuan tengano tengah dan saya juga hairan kenapa dalam uh, pembangunan P22 diletakkan secara spesifik ada 23 juta untuk uh, kemudahan asas yang dikatakan setiap tahun dilakukan atas perkara yang sama adakah kemudahan asas ini menunjuk kepada pembaikan ataupun uh, ataupun uh, pengubahsuaian kerana jumlah infrastruktur yang dibangunkan dalam kawasan ketengah ni sama saya rasa kurang kurang uh, pemerhatian atau kurang aspek uh, apa ni, uh, penilaian kerana takkanlah setiap tahun Uh, kerosakan berlaku atas infrastruktur yang sama sebagai contoh tahun 2010 2009 uh, pembaikannya 27 juga 27 juga pada tahun yang sama itu merujuk kepada nilai sebenar bukan anggaran jadi so, ini mendatangkan ke kemuskilan sama ada angka ini cuma dipetik dan untuk tujuan pelaporan hanya dipetik dan dihebahkan saja. pada saya mesti ada uh, ada variasinya dari segi uh, uh, sama ada pembaikan ataupun maintenance dan yang terakhirnya saya nak tahu kenapa uh, Kementerian menekankan sangat tentang uh, mengujudkan kawasan bebas cukai di kawasan Tengganu Tengah yang dikatakan ditumpu kepada Tasik Kenyer siapa nak pergi Tasik Kenyer beli barang bebas cukai ni kalau langkawi kita boleh faham lah di Tasik Kenyer, di kawasan yang sangat terpencil uh, saya rasa baru ni uh, kerajaan negeri Tengganu telah melepaskan beberapa ekor binatang ternakan seperti angsa untuk tujuan pembiakan dua-dua mampu kerana kena makan di ikan kata ikan apa ikan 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 yang besar tu hilang terus lenyap ikan tapah terima kasih tumpat telah dimakan dan ada berita laporan dia katakan uh, kedua-dua atau tiga ekor binatang telah dimakan habis kerana kawasan itu uh, dari segi uh, sudut uh, potensi potensinya tidak sesuai untuk macam pelancongan mungkin ada cuma saya nak tahu kenapa uh, kerajaan mewartakan uh, Tasik Kenya itu sebagai kawasan bebas cukai adakah selama hari ini boleh meraih keuntungan ataupun dari segi manfaat kepada penduduk sekitar ke, kerajaan negeri ke, atau sebagainya sebab itu nampaknya terlalu eksklusif berkenaan dengan status uh, bebas cukai di Uh, Tasik Kenya ini dan uh, kerajaan negeri begitu sepi bila ditanya apakah manfaat selama hari ini berkenaan dengan perutukan untuk menjadikan Tasik Kenya ini sebagai uh, kawasan bersetas, bersetas uh, bebas cukai. Terima kasih Datuk Muzik.